بسم الله الرحمن الرحيم Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wahai bakal-bakal penghuni syurga. Tengah buat apa agaknya? Kalau masih lagi uh, sedang sibuk mempersiapkan anak-anak pergi -anak, sekolah dan sebagainya, tolonglah doa doakan kami kat sini dan kirimkan juga doa-doa buat anak-anak kita. Dan alhamdulillah insya-Allah kita masih teruskan uh, memperbanyakkan doa semoga Allah lindungi buat seluruh umat Islam, terutamanya di Palestin. Semoga Allah berikan kemenangan, semoga Allah hancurkan segala kezaliman yang pernah terbentuk ataupun telah wujud di atas muka bumi ini dan Alhamdulillah hari ini kita bercakap tentang uh, tentang keselamatan, kesejahteraan ini bahawasanya syiar Islam terus perlu terus kita uh, jalankan, terus kita aktifkan dan hari ini kita bersama dengan seorang saya rasa insan ini cukup masyur, cukup kita sinonim dengan kerja-kerja dakwah Alhamdulillah kita bersama dengan ketua pegawai eksekutif MRM iaitu brother Fidaus Wong Wai Hang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Terima kasih. Alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu mata bersama dengan para penonton tiba ijrah yang pastinya mereka ingin dengarkan sendiri bagaimana sebenarnya nak kerja dakwah. Sekarang kerja-kerja dakwah ni uh, brother uh, Fidaus kita nak bercakap dengan anak kita Tanya soalan tentang uh, Tuhan dekat mana uh, Kenapa kita kena puasa Kenapa kita kena solat Pun agak mencabar Ya betul Apatah lagi Kalau kita nak berdakwah pada mereka Mereka yang tak faham Tak kenal Ataupun mereka telah ada satu Kefahaman lain Tentang Islam Tentang agama yang lain Jadi pertamanya Kita nak fahamkan Bahawasanya hari ni Kita nak bercerita tentang Bagaimana kita nak bantu agama Allah Sebab pastinya Allah Akan membantu kita lah Dan ya, apa betul. juga kita lakukan Hari ni kita nak beri tumpuan uh, Kita faham bahawasanya Allah ni Um, yang malikul kudus, yang kuat, yang maha hebat, yang maha agung Bagaimana ada istilah kita nak bantu Allah Sedangkan Allah maha kuat Apa? Allah perlukan bantuan kita ke? Okey baik, terima kasih Abu Talib dan kepada semua penonton pada pagi ini Alhamdulillah Okey, istilah ini Bila hmm. kita dengar Kalau bagi orang yang memang dalam hati dia Dia ada kecenderungan kepada kesesatan hmm -mm. Dia akan terfikir Sekejap, hmm -mm. Tuhan kamu ni lemah ke? Ah. Kamu kena bantu dia ke? Aha. kan kenapa Tuhan memerlukan dia Bantuan. membantu. Now, nah, di situ kita perlu lihatlah antara nama Allah Subhanahu Wa Taala adalah Al-Ghani. Dan kita lihat Al-Ghani itu kalau dalam tafsiran kita kita lihat sebagai yang Maha Kaya, betul? Ya. Yeah. Tetapi yang Maha Kaya itu juga dia maksudnya dia kaya dari sudut dia tak memerlukan apa. Sebab itu kita kata, bila kita kata Allah Al-Ghani Maha Kaya itu, kalau orang kaya di dunia ni, dia masih perlukan tak? Perlu kalau boleh nak kumpul lagi. Dia tak kumpul lagi kan? Yeah. Tapi bezanya orang kaya kat Malaysia dengan dibandingkan dengan Allah Maha Al-Ghani mm. ni, Maha Kaya ni adalah Allah tidak memerlukan apa jua pun. Tetapi segala-galanya bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dialah Ar-Razzaq, al dialah Al-Wahhab dan sebagainya. Jadi sudah tentu Allah tidak memerlukannya. Dan di situ ada satu hadis qudsi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dan hadis qudsi ini okey adalah dalam riwayat Muslim hadis nombor 2577 yang di mana sahabat-sahabat boleh membuat rujukan ya insyaallah eh. Baik. Kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala berfirman wahai hamba-Ku andai seluruh manusia dan jin dari yang paling awal sehinggalah yang paling akhir mm. mereka bertakwa kepadaku nescaya ianya tidak menambah kekuasaan-Ku Masya-Allah dan Allah Subhanahu Wa Taala menyambung dan dia kata bahawa wahai sekalian manusia wahai hamba-Ku andai semua manusia dan jin daripada yang paling awal dan sehingga yang paling akhir mm. mereka ini bermaksiat kepadamu mm. hal itu juga tidaklah mengurangkan kekuasaanku. Maksudnya dari situ, dari hadis ini kita nampak Allah tidak Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kita. Hmm. Tetapi apa yang kita maksudkan sebagai membantu agama Allah, kita akan bincang lagi. So, ah, ni. subhanallah. Jadi kita nak fahamkan pada uh, pandangan anda lah para penonton semua apa yang telah dikongsikan oleh uh, Bro Fidaus kita, bahwasanya apa yang sebenarnya dimaksudkan dengan uh, membantu agama Allah macam mana? Adakah kita nak minta bantuan tu kita tunggu bantuan tu turun daripada langit dan sebagainya? Uh, jadi kita nak fahamkan juga macam itulah nak jadi pembantu Allah. Ya. Yeah. Kita nak jadi orang-orang yang membantu di jalan agama Allah mesti ada ciri-ciri dia mesti ada sikap-sikap yeah. ada karakter tertentu yeah. adakah cukup dengan sekadar saya berpuasa saya solat saya buat amalan untuk diri saya itu dikira sebagai membantu menjadi pembantu Allah okey kalau kita lihat di dalam uh, istilah yang baru kita lepas ni kan hmm. hari raya korban kan yeah. dalam surah al-hajj surah ke-22 Allah Taala menyebut tentang sesungguhnya bukanlah daging dan darah itu yang akan sampai kepadaku tetapi ketakwaan itu hmm, ya ketakwaan itu maka kalau kita kata solat puasa dan korban itu adakah itu kira membantu agama Allah dan Allah Taala dah jelas di situ ya iaitu itu adalah untuk diri kita tetapi membantu agama Allah ini izinkan saya untuk baca dari sini ya yeah. okey kita kena buat nota juga betul. ha macam kita kalau kadang tak ingat kita kena ada nota okey ciri-ciri Ansarullah. Ataupun kita kira sebagai pembantu agama Allah mereka. Dia adalah seperti Hawariyun mm. Dan Hawariyun ini dalam beberapa hadis Nabi SAW Assalam. ada disebut Dan antaranya adalah Di mana uh, mereka ini adalah orang-orang pilihan dan istimewa di sisi para Nabi mm. Di mana kita lihat uh, para ulama mengatakan bahawa Dia termasuk Hawariyun Dan apakah itu Hawariyun? Iaitu orang-orang yang menjadi pengganti para Nabi tapi nabi tu nabi sallallahu alaihi wasallam adalah nabi terakhir ya, tapi betul -betul, mengganti ya. para nabi ini maksudnya meneruskan legasi mereka. Ya. Meneruskan apa yang mereka lakukan. Ya okey. Dan dari Abu Dahak, dia berkata firman Allah Subhanahu wa taala itu ketika hawariyun berkata dia berkata maknanya adalah orang-orang pilihan di sisi para nabi iaitu mereka yang setia membela, ya. menyokong dan mendokong dakwah dan agama Nabi Isa alaihi salam. Pada zamannya... Iaitu merujuk kepada... Tafsir Surah Sof... Mm -hmm. Surah 61... Ayat ke-14... Ke Okey... Dan... Kita lihat juga... Dalam... Hadis riwayat... Jarib bin Abdullah... Nabi SAW bersabda... Allah ketika muslim dikepung... Oleh tentera azab... Mm -hmm. Nabi SAW bertanya... Siapakah di antara kalian... Yang sanggup keluar... Mm -hmm. Untuk menyiasat... Keadaan musuh... Mm. Nah... Kalau hari ini... Kita kata... Okay. Ya. Yang hey, kita tengah perang lah ni... Tengah perang... Jangan kata perang lah... Kita ha. kata simple je... Ha. Siapa nak pergi berdakwah? Aku Cuma tengok saya. Tak tak. tak, tak, tak. Aku tengok kau, kau tengok aku. Uh. Siapa, siapa kan? <laughs> Tetapi, yeah. sahabat mereka pantas, sebab itu disebut tentang mereka pantas untuk membela agama Allah. Hmm. Jadi Az-Zubair, dia keluar dan dia volunteer. Hmm. Dia sukarelawan, dia kata, yes, aku yang akan pergi menyiasatnya. Maka, di situ kita lihat, Nabi SAW berkata, setiap Nabi itu mempunyai seorang hawariyun. Hmm. Maka penolongku, hawarianku, ansarullah adalah Az-Zubair. Ah, Maka dia ada ciri-ciri dia. Dan kita lihat. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata bahawa tidaklah Allah mengutuskan seorang Nabi kecuali satu umatnya sebelumku ia akan mengikuti pengikut yang setia dan sahabat-sahabat yang akan mengamalkan sunnahnya dan mengikuti perintahnya. Kemudian muncul para pengganti setelah mereka okay, yang mereka mengatakan apa yang mereka tak buat subhanallah cakap tapi tak buat hmm. okey mengatakan apa yang mereka tak buat dan melakukan apa yang tidak diperintahkan maka siapa yang berjihad melawan mereka dengan tangannya ia seorang mukmin siapa yang berjihad melawan mereka dengan hatinya dia juga seorang mukmin dan seorang yang berjihad melawan mereka dengan lidahnya juga seorang mukmin namun selain daripada itu mereka bukanlah suatu bentuk keimanan maksudnya di sini bila kita sebut tentang Hawariyun Ansarullah ni hmm. ianya ada dua karakteristik sekurang-kurangnya iaitu pastinya mereka ini kena beriman dan menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala pertama baik tetapi kalau kita kata setakat beriman kita semua mengaku beriman yeah. tetapi apakah bukti kita membantu agama Allah dan kita dah jelaskan tadi bahawa Allah Al-Ghani Allah tidak memerlukan bantuan hamba-hambanya hmm. ciri yang kedua adalah iaitu mereka berjihad menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ. Baik. Mereka berjihad. Jadi di situ kita maksudkan bahawa kita nampak bahawa ciri-ciri Hawariyun yang menjadi Ansarullah ini dia ada dua ini, beriman, berjihad, menegakkan agama Allah ah alhamdulillah beriman dan berjihad maksudnya beriman ni dia perlu ada kefahaman agama, kefahaman ilmu dan dia ada dia perlu ada kekuatan keyakinan Pada Allah dan uh, berjihad ini ada perlu keberanian betul eh brother Fidel um betul mm -hmm. dan dan kadang-kadang bila sebut tentang keberanian dia mm. ada jadi satu-satu masalah juga yeah. sebab kadang-kadang orang kata itulah sebab tu tak berani berjihad uh, uh, sebab... sebab saya tak ada keberanian ah. tetapi kadang-kadang not necessary saya kata tak semestinya kita ada keberanian ya yeah. Okay? Sebab dalam diri kita, dalam hidup kita Senantiasa berani dengan takut Dia fluctuate yeah. Dia naik turun, naik turun Ada kalanya kita melakukan sesuatu Bukan kerana kita berani yeah. Ada kalanya kita berani melaku Kita melakukan sesuatu Kerana kita lebih takut berbanding dengan berani Ket Bila ketakutan itu takut. menghadirkan keberanian. Hmm. Ya, yeah? ketakutan itu menghadirkan keberanian. Ketakutan itu juga kerana disertai dengan kecintaan itu menghadirkan yang orang nampak seperti berani. Contoh, ha. contoh antara saya dengan seorang yang pegang senjata. Ha. No nak la nak lawan siapa yang tali akan lawan? yang ada senjata tu berbahaya. Dia ada senjata, ha. saya pun ada senjata. Tapi senjata saya adalah parang, ha. dia pula adalah uh, pistol. pistol berat tu ah uh, dua, dua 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 teruk dua dua senjata mana lebih teruk ah uh, yang ada senjata sebab dia laju ke maksudnya, akan lawan saya yeah. sebab saya kurang saya ada hanya parang dia, dia hanya ada, ada dia ada pistol pistol tu lebih laju yeah. so yang ni secara logiknya ada peluang laku. ada peluang maksudnya talib takut dengan saya mm. sebab saya ada senjata yeah. tetapi talib lebih takut dengan dia jadi talib lebih berani untuk melawan saya talib akan memilih siapakah yang talib akan Benang. melawan mm. menang berdasarkan ketakutan. Saya bagi satu lagi contoh sangat simple. Mm, ya. Yeah. Rumah kita terbakar Nauzubillah. Nauzubillah misal. Uh, kita nampak anak-anak kita di dalam. Ya. Yeah. Oh, kita takut api tak? Kita takut, takut. Mm. Tapi nak selamatkan anak kita tak? Betul. Itu maksudnya. Mm. Not necessary to be berani. Hmm. -mm. Maksudnya keberanian itu akan muncul bukannya kerana tiada ketakutan hmm. tetapi keberanian itu adalah walaupun hadirnya ketakutan hmm. tetapi dia melakukan perkara yang betul hmm, Masya masyaallah ini yang kita nak fahamkan betul-betul menjadi pembantu Allah ni bagaimana uh, brother Firdaus kita uh, kongsikan dengan kita bahwasanya bila kita Kadang-kadang lah bila kita terlalu takut kita menjadi berani. Siapa yang pernah lalui situasi macam ni mungkin boleh kongsikan. Ya betul kadang, -kadang saya bila terlalu takut sampai kita kadang, kadang boleh. Yalah kalau gelap ke apa kita tak pastikan kita akan menjerit supaya kita akan dapat lawan ketakutan kita tu sendiri Baik kita akan beri aksi ketika kembali lepas ni. Kita nak fahamkan apa yang perlu kita lakukan untuk kita menjadi pembantu Allah. Dan apa juga akan berlaku pada kita jika kita tidak menyahut seruan menjadi pembantu Allah. Kita akan beri seketika Uh, subhanallah, saya sangat yakin bahawa jika ditawarkan kepada semua Siapa yang nak menjadi pembantu Allah pada pagi ini Semua akan angkat tangan, semua bersetuju untuk menjadi uh, pembantu Allah Untuk turun sama-sama uh, jalan kerja dakwah Tapi itulah dia kadang-kadang menjadi cabaran dugaan kita Kita ada urusan harian kita Kita pun tak petah bercakap macam brother firdaus kita Kita pun tak tahu apa nak, <coughs> nak disampaikan kadang, kadang kita ada idea tapi nak sampaikan tu subhanallah Dan hari ini kita nak belajar juga bagaimana Kalau katalah kita ni dengar ada sesuatu benda yang mengata Ataupun uh, memburu kan agama kita atau mengatakan sesuatu benda yang tak, tidak benar pada agama kita. Tapi kita hanya, Ya Allah, aku cukuplah aku beriman pada hatiku. Adakah itu sudah cukup memadai? Dan kedua, kita tak tahu apa yang akan berlaku kalau kita tidak berlaku. Kita buat indah tak indah saja apa, yang berlaku ke atas agama kita. Okey, kita lihat. Hmm. Jelas daripada hadis Nabi SAW dalam riwayat Muslim daripada Abu Said Al-Qudri radhiyallahu an yang baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa apabila engkau melihat suatu kemungkaran maka cegahlah dengan tanganmu Maksudnya Jika kamu ada kuasa yeah. Okey Ataupun secara literalnya Secara tangan Itu pun kena tengok keadaan eh. Kadang-kadang ada orang Dia ambil terlalu literal hmm. Dia kata tangan Oh Aku, aku tak puas hati je Aku dengan tangan Tak tak tak, tak, tak <tark> Maksudnya Kuasa Jika kita ada kuasa Ataupun dengan tangan kita Jikalau keadaan itu Tidak menghadirkan mudarat yang lebih teruk yeah. Kalau dia 10 Kita seorang yeah. Macam mana Mudarat lah? tu Mudarat tu ha, ha. Kemudaratan Kita kena mempertimbangkan Kemudaratan itu yeah. Dan kemudian Nabi SAW bersabda bahawa, dan jikalau engkau tidak mampu, dengan lisan kamu, hari ini kita kata lisan bukan setakat apa yang ada di celah bibir kita, ya tetapi lisan juga boleh kita pergi kepada penulisan. Juga lisan juga. Ya. Tapi penulisan. Hari ini, Masya Allah, ada Facebook, ada TikTok, ada macam-macam media-media. Ya. Ada lagi. So, sebenarnya, dia dah tak ada alasan dah kata, aku diam dia. Sebab tu ada istilah syaitan bisu syaitan bisu naudzubillah minzalik kita apa pendapat kita kalau kan kita sedang bergelut dengan perompak ada orang nampak tengok je dia tengok je buat video buat konten ya lepas tu apa kita akan cakap apa kita kata eh kenapa tadi kau tak tolong aku aku takut aku tak berani engkau lawanlah dengan dia sekurang-kurangnya engkau tak mampu nak melawan untuk aku datang tolong kau no problem engkau kat situ kau pergilah jerit Hmm. Amplifykanlah apa yang sedang berlaku supaya lebih ramai orang datang menolong saya. Ini kau datang tengok diam je. Tuh, sebab itulah aku buat live supaya ramai orang tengok. Uh, tidak -tidak tak, itu tidak membantu. Tak. Uh. Ya, tidak membantu. Uh. Dan kemudian Nabi kata, dan jika kau tidak mampu, uh. maka bencilah di dalam hati kamu sesungguhnya itulah selemah-lemah iman. Uh. Takkanlah kita begitu lemah sampai hanya setakat dalam hati je. Ini yang paling lemah pula tu. Lisan? Uh -huh. Penulisan? Yang tu boleh je. So, bila nampak ada orang menghina... ...dan mempersendakan agama... ...kita perlu menegur. Menegur yeah. dengan adab. Menegur dengan mengikuti syariat agama Islam. Mm. Menegur dengan... Uh, berlandaskan undang-undang negara. Bukannya membelakangkan undang-undang. Mm. Kadangkala ada orang ni dia terlalu semangat, Talib. Yeah, terlalu betul. semangat. Oh, okey. Kita kena membela agama Allah. Dia membela agama Allah dengan cara yang batil. Mm. Tak boleh macam tu. Mm. Kita nak membela agama Allah... ...kita nak membela syariat Islam... Kita kena membela agama Islam dengan menurut syariat Islam itu sendiri tidak boleh bercanggah dengan ajaran Islam. Baik. Alhamdulillah Itu yang paling penting Saya nak kongsi sikit dengan brother Fidaus yeah. kita Dan juga sahabat-sahabat kita yang lain Contoh eh Hashim Hashim kata Pernah aksiden bas Saya tendang cermin belakang Untuk keluar Kami berempat Dua cousin dan satu penumpang Selamat sampai ke Ipoh Dalam pukul 4 petang Sepatutnya satu petang Tapi ada yang menolong Seorang abang daripada UM Yang hendak ke Bido Tolong kami Alhamdulillah Thank you Allah Itu adalah salah satu cara pertolongan Yang tadi Kita juga sentuh Daripada Zarina Haji Omar Mengatakan bahawasanya Bila keadaan terlalu takut Dia jadi berani Contoh situasinya kita yeah. mungkin relevan dengan kita. Betul tu seperti saya waktu tengah cycling tepi pantai waktu tu saya baru dalam 5 bulan lepas buat kidney transplant waktu tu, saya nampak 4 ekor anjing kejar nak tangkap mak ayam. tanpa fikir banyak saya turun dan saya kejar anjing-anjing tu terus jadi berani. Yes. Ha, padahal saya, saya hanya seekor ayam saja pun. Yeah, yeah. Betul? Betul, ha. betul. Dan ini adalah antara benda-benda keberanian yang kita Kita nak. solat pun kadang-kadang tak -kadang. kita solat yeah. ni. Kadang-kadang contoh sekarang ni dah nak pukul 7 kan. Yeah. Ada orang baru bangun ni. Ha. Dia terus log in. Ha. Tapi Waktu dia nak solat tu, dia solat tu kerana dia berani nak solat ataupun kerana dia takut azab Allah kalau dia tak solat. Ah. Oh, dia solat kerana sebab tu kita ada akauf dengan araja ar kan. Dia ada takut dengan ada pengharapan kan. Yeah. So sebenarnya banyak benda yang kita lakukan dalam agama kita adalah kerana kita lebih takut ha Allah berbanding dengan berani. Hmm. Berbanding dengan kita mengharapkan betul kita nak harap pergi ke, ke syurga. Ya. Yeah. Ni taklid kita ni kerja kan. Kita yeah. kerja kan. Kita kerja ni memang kita suka duit. Yeah. Kita tak nafikan kan? Ya. Yeah kita suka duit tapi sebenarnya kita lebih suka duit ataupun lebih takut tak ada duit ha siapa boleh bantu <laughs> saya jawab ha, boleh tolong jawab sama-sama jadi, kan? jadi itu yang menyebabkan kita sanggup dry sesak dalam jam yeah. kan okey start dalam jam sejam kan semata-mata hmm. sebab apa kerana suka duit semua suka dia tapi lebih takut tak, tak ada duit, duit nak mm. makan. Mm. Jadi itulah mendorong kita bangkit, penat bangun, tiap-tiap yeah. hari ulang benda yang sama. Yeah, Ketakutan itu yang mendorong kita melakukan sesuatu kadangkala. -kadang. Ketakutan yang yang uh, baik untuk kita contohi yes. uh, dan betul. ini daripada Mai Kasum Abbas alhamdulillah syukur kami tetap memboikot sebagai perjuangan kecil membina bumi barakah Palestin. Dan kita faham juga bahawasanya ramai kalau kita tawarkan hari ni Belfieldhaus uh, yeah. yang di balik tabir ramai yang nak membantu kita dalam ke, uh, jalan dakwah. Semua suka akan uh, jalan dakwah terutama jadi rakyat lebih sangat. Ah uh, pemurah sangat prihatin dan kita nak fahamkan dan nak memperjuangkan katalah macam saya kata kat tadi tak semua ada peluang untuk peta berkata-kata ataupun uh, Allah berikan kelebihan kat situ. Tapi kami nak turut serta. Ada tak cara untuk kami uh, turut serta dan hmm. kita nak fahamkan ada tak para sahabat yang barangkali dia kurang dari segi fizikal, dia tak yeah. kuat tapi dibantu juga apa cara-cara yang yang dia boleh lakukan. Okey, ada. Di sini saya nak kongsikan satu hadis yang moga-moga menjadi pembakar semangat kita. Dan dia juga menjadi antara pembakar semangat saya tadi. InsyaAllah. <coughs> di mana Nabi SAW bersabda bahawa, okay, di mana ada seorang berkata kepada Nabi SAW. Dia kata, Ya Rasulullah, silakan engkau mensyaratkan kepada kami untuk Tuhanmu dan dirimu. Hmm. Maka Nabi SAW menjawab bahawa, okey, aku minta agar, kalian hanya menyembahnya dan tidak menyekutukannya hmm. pertama dan aku minta juga syarat yang kedua untuk diriku agar kalian membela ku sebagaimana kalian mempertahankan diri dan juga anak-anak kalian lalu eh, eh, benda ni simple kadang-kadang orang Arab dulu dia pada simple minded okey kalau aku buat benda ni ya macam <laughs> ni ya yeah. Talib, Kau tolong aku ni of course kita akan terfikir okey kalau aku tolong kau apa aku dapat ya yeah. simple straightforward, uh. straightforward. Yeah. kita pun uh. nak tahu apa kita dapat Maka sahabat ni dia tanya kepada Nabi, okey, ya Rasulullah, jikalau aku buat apa yang engkau syaratkan tadi, iaitu hanya sembah Allah tanpa menyekutukan, membela Nabi sebagaimana mereka membela diri mereka dan anak-anak mereka, soalan dia simple je. Ya Rasulullah, apa aku dapat? Oh, uh, okey baik, simple kan? Ya, yeah. simple. So dia kata, okey, jika kau-kau kau melakukan apa yang disyaratkan tadi, maka kalian akan mendapat kemenangan di dunia dan syurga di akhirat lalu mereka pun mau melakukan baiat. Hmm. Dan tadi disebut tentang apakah ada contoh sahabat yang contoh hmm. berjihad. Kita selalu dengar bila berjihad ni Memperang mesti terdengar, terdengar tentang nama-nama seperti Khalid bin Walid, hmm. Umar bin Khattab dan sebagainya, yeah. berani Ali bin Abi Talib kan? Yeah. Terselit di situ yeah. ada satu nama yang jarang disebut dan hampir tak disebut apabila tentang jihad. Baik. Jihad dengan perang, dengan pedang. Ha. Siapa dia? Hasan bin Sabit radhiyallahu an Hasan bin Sabit ini dikatakan bahawa dia ni kalau pegang pedang hmm. menggeletar. Allah. Kalau dia nampak darah dia pitam. Allah betul. Faham? Dan, dan kita tahu eh kalau dalam konsep perang dalam Islam, yes. semua lelaki yang sehat kecuali yang tua dan sakit yang muda hmm. tak diwajibkan tetapi Hasan bin Sabit dia tak sakit, dia bukan tua. Yeah. Dia muda Baik. tetapi dia tak diwajibkan pergi berjihad. Sebab apa? Hmm. Sebab dia cara dia berjihad dengan Nabi membela, membela agama Islam membantu agama Islam adalah dengan syair-syairnya dengan kepetahan dia melindungi Nabi SAW maka di situ juga ada satu kisah tentang seorang sahabat dia kata ya Rasulullah ok aku nak infakkan dua kurma dua ladang kurma ini Mak, sebab apa dia nak mendapatkan satu pertukaran dengan Nabi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi menjanjikan kepada dia bila mana dia berinfak di jalan Allah untuk agama Allah, Allah akan ganti dia dengan syurga. Maka dia bagi dua-dua, Nabi kata no, bagi satu ya cukup. Satu tu untuk family kau. Allah Allah. Kemudian dia dah bagi, dia balik kepada isteri dia, dia bagi tahu kepada isteri, wahai isteri ku, kau keluar daripada ladang ini kerana ladang ini telah aku infakkan kepada Allah Maka isteri dia kata apa? Heeh. Uh. Isteri dia kata, "Kenapa kau tak bincang dengan aku?" Heeh. Uh -uh. Tahu tak? Isteri dia kata, "Subhanallah wahai suamiku, uh. itu adalah satu pelaburan yang sangat baik." Masya-Allah. Biar mereka, mereka faham agama. Ya. Yeah. Sama juga sahabat-sahabat kita yang pada pagi ini yang sedang menonton, mm -hmm. kami di MRM yeah. melakukan dakwah di seluruh dunia dan sebagainya. Mm. Maka di situ Human capital sangat diperlukan. Dia bukan duit yang menjayakan dakwah itu. Sebenarnya dia adalah manusia. Tetapi untuk melahirkan manusia yang berjiwa dakwah... ...yang berani ke lapangan, yang berilmu dan sebagainya... ...sudah tentu kita tak boleh kata... Abro uh, Talib yeah. kita fisabilillah fisabilillah tu free lah uh. kita lupa fisabilillah ada fee dan bill dia bukan free Sabilillah. <laughs> <Masya> <laughs> jadi yeah. untuk kita membentuk lebih ramai pendakwa yang akan membela agama Allah membantu agama Allah yeah. sudah tentu dianya di situ memerlukan sokongan kewangan yeah. daripada sahabat untuk mereka membayar bil menyara kehidupan mereka kerana yeah. Islam tidak menggalakkan kita untuk mengemis takkanlah kalau mereka fokus mengemis, bila masa mereka nak fokus berdakwah? Yeah. Jadi, di situlah kesepakatan kita, kerjasama kita, sahabat-sahabat yang sedang menonton, sumbangan bulanan untuk menyokong usaha dakwah kami, RM1, RM5, RM10, ikut apa yang mampu, secara bulanan, secara konsisten. InsyaAllah, moga-moga Allah membantu kita dan menukarkan pelaburan kita dengan jana. InsyaAllah, amin. InsyaAllah, jadi kita nak minta pada semua penonton untuk ambil gambar dulu. Mungkin tak sempat di QR Code, ambil gambar, snap cepat-cepat. Ambil gambar QR code ini dan mungkin boleh hebar, hebar sebar-sebarkan, hebahkan dalam grup WhatsApp dan sebagainya. InsyaAllah mudah-mudahan menjadi satu aliran uh, sungai pahala di syurga nanti. Amin. Uh, Brother Fido Suam, terima kasih banyak-banyak atas terima perkongsian. Mudah-mudahan ini menjadi satu rahmat Allah buat semua. Semoga semua orang boleh mengucapkan kalimah syahadat. La ilaha illallah, muhammad rasulullah. InsyaAllah kita juga semoga-mudahan dapat dibantu oleh Allah. Dan uh, kita akan beri artikel kembali lepas ini. Kita nak tadabur sama-sama surah pilihan kita. Surah apa? Kejap lagi kita akan kongsikan insyaAllah.